Malaysia melahirkan kebimbangan terhadap peningkatan pertempuran di sekitar semenanjung Gaza. Kementerian Luar dalam pernyataan berkata, kehilangan nyawa, penderitaan dan kemusnahan perlu dihentikan, dikekang sepenuhnya. Semua pihak terlibat digesa melaksanakan sekatan sepenuhnya dan berusaha ke arah kemerdekaan ketegangan. Kenyataan itu menyebut perlu diakui rakyat Palestin telah mengalami penjajahan haram perancangan, sekatan dan penderitaan, kemusuhan Al-Aqsa disebabkan politik perampasan rejim. Tindak balas yang tidak selaras terhadap rejim Israel dan pendirian yang lebih konsisten diperlukan dalam menangani pentadbiran apartheid. Mana-mana rejim yang mengamalkan apartheid dan terang-terangan melanggar hak manusia dan undang-undang antarabangsa tidak sepatutnya berlaku. Kementerian Luar turut menggesa agar Majlis Keselamatan PBB memenuhi tanggungjawab yang diamanahkan piagamnya untuk mengekalkan keamanan dan keselamatan antarabangsa.